selamat datang ke Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Hari ni kita ada video slime lagi. Slime biru lawan slime pink. Kat sini saya ada macam-macam bahan warna biru. Saya ada warna IKEA, saya ada warna Cleopatra, Elmer's glitter glue dengan warna Cleopatra yang berglitter. Semua warna biru, yang ni warna mint cair. Tapi saya kira sebagai biru. Lepas tu saya ada glow in the dark glue. Great for slime. Memang perfect untuk rancangan saya ni. Elmer's glitter glue. Lepas tu saya ada dua warna Cleopatra. Satu pink dengan satu pink glitter. Banyak glitter, banyak biru, banyak pink. Akhir nanti awak akan pilih slime mana yang lagi cool. Jom mula. Saya nak mula dengan pink. Semua bahan pink ada dalam mangkuk ni, tapi saya kena keluarkan dia dulu. Keluarkan semua balik. Kali ni saya nak mula dengan warna sebelum gam. Asas slime saya guna gam dengan air contact lens dengan bikarbonat. Tak nak keluar pula. Ambil masa sikit, tapi saya dah keluarkan dia. Sekarang botol terakhir pula. Lepas tu gam. Nampak cantik dah. Cantik warna pink dia. Okey, semua dah tercampur. Sekarang bikarbonat dengan contact lens. Air contact lens. Rasa dia macam chewing gum. Okey, slime pertama dah siap. Pink bubblegum slime dengan efek berglitter. Saya letak kat tepi. Nak tengok kalau boleh bersihkan mangkuk ni. Mangkuk ni dah siap. Sambung lagi dengan warna biru. Semua warna biru dah masuk. Sekarang gam pula. Memang cantik. Saya rasa memang cantik bila kita masuk gam. Lepas tu warna semua berenang kat bawah. Saya nak kacau dia. Mesti cantik biru ni. Jadi macam baby blue. Sekarang bikarbonat. Oh, ada bulatan melekat. Sekarang air contact lens. Dah siap slime biru saya. Ni dia slime saya. Pink lagi banyak daripada biru. Dua-dua pun cantik. Kelikatan dia elok. Boleh picit-picit dan bentuk dia tak melekit tapi macam slime biasa. Sekarang saya tanya awak, yang mana yang awak lagi suka? Yang pink ke yang biru? Apa patut kita panggil dia? Kalau awak ada cadangan nama yang cool, bolehlah tulis kat komen kat bawah. Bolehlah kita undi nanti. Awak nak pink ataupun biru? Saya rasa pink ni lagi berkilau. Tapi mungkin perasaan saya je. Tulislah semua kat komen kat bawah. Saya tak sabar nak baca komen. Saya harap awak suka dan berseronok dengan video ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Subscribe juga saluran ni. Kalau belum subscribe lagi, tekan juga butang loceng kat sebelah dia supaya tak terlepas video-video baru daripada kami. Kita jumpa lagi lain kali di Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Bye.